4. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Alif. Happy birthday to you. Kayaknya tak ada. Jadi kita nak buat apa? Kita akan meraikan dengan pergi makan malam ni. Boleh, nak makan apa? Nasi goreng. Alam Alif, birthday boy nak makan apa? 1, 2, 3, 4. Makan apa? 5, apa lagi? 6. Nanti fikir dulu. Nasi lemak. Nasi lemak. Okey.